Selamat datang ke perkongsian kali ini. Cuba anda fikir sekejap, siapa orang paling bijak yang anda kenal? Adakah dia seorang profesor, seorang pemuzik yang hebat, atau mungkin seorang atlet yang luar biasa? Hari ini, kita nak cabar sikit idea yang bijak tu cuma ada satu makna je dan kita akan teroka satu teori yang meraikan macam-macam jenis kepintaran manusia. Soalan saya untuk anda, adakah anda bijak? Cuba jawab jujur. Jawapan anda tu datang dari grade kat sekolah dulu ke? Atau anda sebenarnya tengah fikirkan kemahiran-kemahiran lain yang tak pernah pun diuji dalam mana-mana peperiksaan? Ha, rasa macam tak kena dengan soalan tu kan? Perasaan itulah yang kita nak bongkar hari ini. Okey, bayangkan macam ni. Di sebelah kiri, kita ada pandangan lama. Kecerdasan tu macam pembaris. Satu ukuran je untuk semua orang. Tapi di sebelah kanan pula, kita ada idea revolusi daripada Gartner. Kecerdasan ni sebenarnya ibarat satu kotak peralatan. Penuh dengan macam-macam alat untuk kerja yang berbeza-beza. Jom kita buka kotak alatan tu sama-sama. Okey, bab pertama. Jom kita bedah siasat kotak yang dah lama masyarakat letakkan di sekeliling idea kecerdasan ni. Kita nak tengok kenapa satu skor tunggal macam IQ tu tak akan pernah cukup untuk ukur potensi sebenar seseorang. Ujian IQ ni kan secara tradisinya memang lebih suka orang yang pandai main dengan perkataan dan nombor. Tapi, macam mana pula dengan pelukis yang genius? atlet yang sangat pangkas atau pemimpin yang mampu gerakkan orang ramai. Sistem ni selalunya terlepas pandang kepintaran macam ni dan inilah isu besar yang Howard Gardner nak perbetulkan. Sekarang, apa kata kita kenal sikit dengan orang di sebalik revolusi ni, Howard Gardner. Kisah dia ni bukan macam kisah ahli psikologi yang duduk dalam pejabat je tau. Idea dia lahir dari pemerhatian yang sangat unik, dari dua dunia yang sangat-sangat berbeza. Cuba bayangkan eh, waktu pagi, guna kerja dengan pesakit yang otaknya dah pecah sebab kecederaan. Jadi dia nampak macam mana satu kebolehan boleh hilang, tapi yang lain masih ada. Waktu petang pula, dia perhatikan kanak-kanak yang minda mereka tengah mekar dengan bakat yang macam-macam. Bila digabungkan dua pemerhatian ni, boom, dari situlah dia dapat satu idea yang sangat power. Inilah dia punya aha moment. Dia sedar yang otak kita ni tak berfungsi macam satu mentol lampu yang kalau rosak, semua gelap. Tak, otak kita ni sebenarnya lebih macam papan swiss dengan banyak swiss yang berasingan. Anda boleh matikan satu swiss, contohnya bahasa. Tapi swiss yang lain macam muzik masih boleh menyala terang berderang. Pemilihan perkataan gardener ni sangat bijak. Dia sengaja pilih perkataan kecerdasan dan bukan bakat. Kenapa? Sebab perkataan bakat ni selalu orang pandang remeh. Macam hobi je. Bila dipanggil benda-benda ni kecerdasan, dia nak kebolehan-kebolehan ni dipandang sama taraf, sama penting, macam kemahiran matematik atau bahasa kat sekolah. Okey, sekarang kita masuk bahagian paling best. Lapan jenis kecerdasan. Bersedialah untuk tengok diri anda dan orang sekeliling anda dengan cara yang betul-betul baru. Jom kita tengok lapan jenis bijak ni. Ada bijak perkataan macam penulis atau peguam. Ada bijak nombor macam saintis. Bijak gambar macam arsitek atau pakar bedah. Lepas tu ada bijak badan macam penari dan atlet. Kemudian bijak muzik, macam komposer. Bijak bergaul, macam cikgu atau juru jual. Bijak diri, ni orang yang faham diri sendiri, macam ahli falsafah. Dan akhir sekali, bijak alam, macam ahli biologi. Cuba fikir mana satu kekuatan anda. Okey, yang paling penting untuk kita faham, ini bukan macam ujian personaliti yang nak letak kita dalam satu kotak je tau. Teori ni sebenarnya macam cermin. Setiap seorang daripada kita ada gabungan unik ke semua 8 kecerdasan ni yang menjadikan profil kepintaran kita tu unik, macam cap jari kita sendiri. Jadi, apa gunanya semua teori ni? kesannya sangat besar terutamanya dalam dunia pendidikan. Jom kita tengok macam mana idea ni boleh ubah bilik darjah daripada sebuah kilang yang hasilkan produk sama kepada sebuah taman yang subur dengan macam-macam jenis bunga. Benda ni sebenarnya satu kitaran yang sedih kan. Sekolah ajar dengan satu cara, uji pun dengan satu cara. Jadi secara tak langsung, pelajar yang berfikir dengan cara berbeza diberitahu yang mereka ni salah atau rosak. Padahal mereka tak rosak pun, sistem tu yang tak cukup fleksibel. Inilah salah faham paling besar pasal keadilan dalam pendidikan. Adil bukan bermakna semua orang dapat benda yang sama. Kalau kita bagi semua orang buku teks yang sama padahal ada pelajar yang lebih mudah faham melalui muzik atau dengan membina sesuatu, itu sebenarnya tak adil. Keadilan sebenar adalah bila kita sesuaikan cara mengajar untuk buka potensi setiap pelajar tu. Jadi, apa penyelesaiannya? Pembelajaran yang diperibadikan. Maksudnya, kita boleh ajar sejarah dengan buat lakonan semula, belajar fizik guna muzik atau faham sastra melalui projek kumpulan. Ia bukan pasal destinasi yang berbeza, tapi tentang menyediakan banyak jalan untuk sampai ke destinasi pembelajaran yang sama. Okey, bab terakhir, jom kita kaitkan semua ni dengan kreativiti. Macam mana pemahaman yang lebih luas tentang kecerdasan ni boleh tolong kita buka kunci salah satu kemahiran manusia yang paling bernilai. Bagi Gardner, kreativiti ni standard dia tinggi sikit. Bukan setakat lukis gambar cantik je. Ia adalah tentang mencipta sesuatu yang betul-betul baru yang mungkin mula-mula orang rasa pelik tapi akhirnya ia mengubah terus permainan dalam bidang tu. Fikirkan macam J.K. Rowling dengan Harry Potter. Dia bukan setakat tulis buku. Dia ubah landscape sastra kanak-kanak dunia. Itulah kreativiti. Senang cerita macam inilah. Kecerdasan ni macam kita selesaikan puzzle atau cari jalan keluar dari sebuah labirin. Kita cari satu jawapan yang betul. Kreativiti pula macam kita diberi satu ruang kosong dan kita diminta untuk reka labirin kita sendiri. Satu adalah tentang mencari jawapan, yang satu lagi pula adalah tentang mencipta kemungkinan-kemungkinan baru. Jadi, inilah rumusan dia. Bila kita hargai dan pupuk ke semua lapan kecerdasan ni, kita bukan setakat tanam lapan pokok yang berbeza. Sebaliknya, kita sedang membina sebuah ekosistem yang kaya dan subur di mana idea-idea baru yang tak dijangka, itulah kreativiti, dapat tumbuh dengan sendirinya. Jadi kita akhiri dengan soalan ini. Anda bukan cuma ada satu jenis kecerdasan, anda ada satu set kotak peralatan yang lengkap. Soalannya sekarang bukan lagi adakah aku bijak, tapi macam mana aku ni bijak? Sekarang giliran anda untuk guna semua alatan tu dan bina sesuatu yang hebat.